masuk saja apa? Mak, ambil jenuh kakak ambil cepat. Ah, ready. Kakak ready. Okey, pergi sana. Ha, bagi beling ni. Okey, pergi tebuk cepat. Langgar. Wow, ha, letak bawah. Ambil. Ha, pasti ambil cikgu. Oh, cikgu pun masuk. Ha, cepat. Kena buat dengan cepat. Baru kita akan masuk kawasan dia jauh ke kawasan gol. Faham tak? Yang ni bertahan, kita angkat tangan. Bertahan. Okey, bila dia mula, okey, bila dia cakap, dia cakap ya, okey. Betul, angkat. Dia akan bergerak. Betul, eh. Kakak, jangan dulu. Ready. Okey, angkat. Okey, stop. Tidak ada lain. Tidak ada lain. Nampak? Ujung, jangan pergi kawasan sini, ya. Ni, ya. Daila tak mau pergi sini. Kawasan awak sana je. Kalau awak masuk, ke mana awak pergi ruang untuk dia masuk. Kalau dia dia awak. Undur, undur. Letak. Letak bola cepat. Undur. Undur. Letak bola cepat. Undur balik. Okey, duit deh. Ah, tak boleh lari belakang kawan. Nah, obstruction tu panggil. Okey. Lambat bola jangan lalu belakang kawan, obstruction. Okey. Jangan masuk belakang orang. Eh, Lela. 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 Jangan masuk belakang orang. Lela punya kerja ni, eh. Lela, tengok dulu. Tuang, oh, punya aim. Nampak orang ya? Okey, eh. Okey. Okey. Tu, saya tengok letak. Kita bawa kita. Ambil, pergi kat ni. Haa, pergi pula. Pergi. Touch. Kita. Ambil. Lari. Awak ambil bola tu awak tak boleh buat lari. Yang boleh buat lari Aisyah nanti. Okey, ambil bola bagi kat Aisyah. Okay, Aisyah lari. Go, kita tepuk. Lambat. Okey, okey. Ambil. Ambil. Okey, lari ke tepi. Lari ke tepi. Aisyah, offside. Aisyah dah ambil kerja. Undur ke belah. Undur ke belakang. Undur ke belakang. Jangan tunggu kat lagi kat situ. Faham? Okey, kita undur ke belah. Back, mula. Back. Your line. Okey.